Seterusnya, dijemput kumpulan M-Tex daripada Universiti Malaysia Sabah di bawah bimbingan Dedre Faye Dangut dengan tajuk projek Ketidaktepatan Maklumat Peralatan Makmal Yang Tinggi. Dipersilakan. Sekolah Perubatan. Hello, ini saya. Saya Profesor Lee dari SST. Saya ingin bertanya mengenai mesin HPLC yang ada di situ. Mesin itu available untuk dipinjam atau tidak? Pasal hal itu, Prof, saya kena tanya dengan saya punya penolong dulu. Boleh saya maklumkan kepada Prof kemudian? Okay, terima kasih. Okay, thank you. Raza, tadi Profesor Lee dari SST dah call saya. Dia tanya pasal mesin HPLC kita. Kita ada dua tak kan? Ya. Cuba tanya dengan Ketua JTMP, kalau mesin HPLC itu available, kita boleh bagi pinjam dengan diorang. Okay, bos. Okay. Oh ya, Raza, ada satu lagi saya lupa. Besok ada mesyuarat kewangan. Saya mau senarai pembelian aset-aset makmal dari tahun 2011 sampai sekarang. And then satu lagi, saya mau senarai aset makmal yang harga dia 80,000 ke atas. Boleh bangun kau kasih saya besok? Boleh. Sebelum jam 8 pagi, saat meeting tu pukul 8:30. Boleh. Okay, ya? Thank you. Boleh, bos. Aduh, macam mana lah mau dapat dalam masa satu hari ini? Kalau saya email, belum tentu dorong semua dapat email secepat mungkin. Nanti kalau lambat, saya juga yang kena. Sakit terus kepala saya. Bagusnya kalau ada sistem berpusat mengenai semua aset di sekolah perubatan ini. Ringan sikit beban kerja saya. Hello, Jof. Saya mau tanya ke satu mesin HPLC, bang. Dia available ke tu? Ada sekolah yang mau pinjam. Hello. Okay, nanti saya tanya dengan JTMP yang in charge di makmal-makmal tu lah. Okay, nanti saya inform kamu lah. Okay, bye. Hello. Hello, Lydia. Adakah tu mesin HPLC di departemen kamu? Ada bos, kami ada dua mesin ni. Kenapa tu bos? Ya, dua departemen sudah saya tanya tadi, tapi dorang pun tidak tu mesin. Available ke tu mesin untuk dipinjam? Oh, okey, bos, available juga tu. Nanti saya inform sama head of department saya lah.
Bos, bagus kan kalau ada satu sistem untuk akses status semua mesin-mesin di lab di sekolah kita? Mesti memudahkan banyak pihak, kan? Ya, bagus juga cadangan kamu tuh. Oke lah, bos. Bye-bye. Prof, departemen kami ingin membuat permohonan untuk pembelian mesin single beam spektrofotometer. Ini untuk kemudahan departemen kami lah untuk menjalankan praktikum. Oh, mesin itu setahu saya sekolah kita sudah pernah beli sebelum nih. Kita tidak mau ada pembaziran berlaku dengan pembelian belakang, kan? Puan Rika, tolong periksa semula itu status itu mesin, sama ada boleh digunakan atau tidak. Kalau boleh, masih boleh digunakan, saya rasa tidak payahlah buat pembelian. Kalau sudah kompon beda, barulah kita proses untuk pembeliannya. Oke, Pak. Hello, Joe. Hello. Kita ada satu mesin single beam spektrofotometer. Urgen ni, cuma tahu sekarang juga. Aha. Oh, sudah pasti pula tu tahu. Nanti saya cek dulu lah. Nanti saya inform kamu balik. Oh, okey. Nanti kau bagi tahu saya. Okey. Okey, bye. Kan bagus juga cadangan si Lydia tadi tu. Kalau ada sistem berpusat mengenai semua mesin-mesin di makmal sekolah perubatan ni kan, senang, jimat masa, mudahkan urusan dan meringankan beban. Okeylah. Buah jambu disangka kandis, kandis ada di dalam cawan. Gula madu disangka manis, manis lagi senyuman tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertajuk kadar ketidaktepatan maklumat peralatan makmal yang tinggi, kami kumpulan MTech akan mempersembahkan projek kami. Pengenalan kumpulan dari berita SPU, daftar kata dipaparkan. Universiti Malaysia Sabah ditubuhkan secara rasmi pada 24 November 1994 dan merupakan universiti awam yang ke-9 dan dianggap sebagai universiti yang tercantik di Asia Tenggara. Sekolah perubatan ditubuhkan pada tahun 2003 dan dipimpin oleh Profesor Dr. D. Kamarudin Dimudin selaku dekan. Sekolah ini menawarkan dua program pengajian yaitu Doktor Perubatan 5 tahun dan Diploma Kejururawatan 3 tahun. Di paparan menunjukkan carta organisasi UMS, carta organisasi sekolah perubatan dan plan lokasinya. Perkhidmatan yang ditawarkan pula terbahagi kepada 3 kategori utama yaitu pendidikan, penyelidikan dan perkhidmatan klinikal, visi dan misi jabatan seperti dipaparkan. Kumpulan MTech merupakan kesinambungan daripada kumpulan lalu dan dianggotai oleh 10 orang ahli. Ia ditubuhkan pada 4 Februari 2010 dan kesemua ahli merupakan juruteknologi makmal perubatan sekolah perubatan. MTech membawa maksud medical, teamwork, efficient, committed, hardworking dan systematic. Pencapaian kumpulan, Johan kumpulan inovatif dan kreatif peringkat sekolah perubatan 2010, Anugerah Inovasi Harapan peringkat UMS 2010, Johan Convention KIK peringkat UMS 2012. Anugerah Inovasi Terbaik dan Anugerah Fasilitator Terbaik Convention KIK peringkat UMS 2012, Research and Innovative Award Anugerah Sekolah Perubatan dan Anugerah Emas Mini KIK MPC peringkat Wilayah Sabah 2013. Wawasan, moto, visi, misi dan objektif kumpulan seperti di layar. Jadual penglibatan ahli kumpulan pula menunjukkan kenyataan jawatan, kepakaran dan minat ahli di dalam melaksanakan projek. MTech mengadakan mesyuarat dan aktiviti rasmi sebanyak 17 kali bermula dari 7 Oktober 2011 sehingga 5 April 2013. Jumlah peratusan kehadiran adalah sebanyak 94.7% dan ahli yang tidak hadir akan dihubungi melalui email dan panggilan telefon. Minit mesyuarat juga akan diedarkan kepada semua ahli. Perlaksanaan projek berpandukan kepada kitaran PDCA sebagai modus operandi, manakala perancangan projek pula dibuat melalui jadual perbatuan bermula dari Oktober 2011 sehingga Mei 2013. Sekian berita SPU dan kita kembali ke Dewan. Baiklah, berbalik kepada projek ini, boleh Puan Lydia jelaskan tentang pemilihan tema projek ini? Boleh, Encik Effendi.
kumpulan menggunakan kaedah brainstorming untuk mengenal pasti masalah dan gambar raja affinity untuk mengenal pasti tema. Empat tema telah dipilih iaitu masa, keselamatan, kos dan kualiti kerja. Penjelasan tema adalah seperti dipaparkan. Jadual metrik pemilihan tema pula menunjukkan tema masa telah mendapat jumlah markah tertinggi iaitu sebanyak 130. Bagaimana pula dengan kaedah pengumpulan data, Cik Rina? Ya, kumpulan telah menggunakan tiga kaedah pengumpulan data iaitu borang aduan, panggilan telefon serta borang kaji selidik selama 3 bulan. Analisis data metrik pula digunakan untuk menyenaraipendekkan masalah mengikut keupayaan ahli dan tahap kritikalnya. Hasilnya, 4 masalah utama telah dikenal pasti. Boleh Cik Rina sebutkan masalah-masalah tersebut? Ya, pertama, maklumat berkenaan perlatan makmal adalah tidak seragam. Kedua, ketidaktepatan maklumat peralatan makmal yang tinggi. Ketiga, ketiadaan data pusat. Dan keempat, borang peminjaman lambat diproses. Para penonton boleh juga melihat di paparan menunjukkan lembaran semakan jadual kekerapan dan Raja Pareto pemilihan projek yang menunjukkan ketidaktepatan maklumat peralatan makmal yang tinggi mendapat jumlah markah yang tertinggi. Dengan itu, tajuk projek kumpulan MTEC adalah kadar ketidaktepatan maklumat peralatan makmal yang tinggi. Wah, satu projek yang menarik. Apakah sasaran projek ini? Sasaran projek ini adalah pertama, mengurangkan kadar ketidaktepatan data peralatan, mengurangkan masa dalam pencarian peralatan dan peminjaman, mengurangkan aduan, meningkatkan kualiti perkhidmatan dan sekaligus mengelakkan pembaziran kos. Jadi, apakah akibat jika masalah ini tidak diatasi? Ya, Encik Effendi, ada beberapa antaranya. Pergerakan peralatan makmal sukar dikesan. Lokasi, status keadaan peralatan serta status peminjaman hanya diketahui oleh juru teknologi berkenaan sahaja. Pembaziran kos melalui pertindihan pembelian. Berlaku pertindihan peminjaman peralatan serta imej jabatan terjejas. Baiklah, terima kasih Cik Rina dan Puan Lydia. Kita berehat sebentar dan kembali ke berita SPU. Kumpulan menggunakan kaedah 5W1H dalam mendefinisikan masalah. What? Kadar. Tarif atau nilai kepada sesuatu kuantiti. Ketidaktepatan. Tidak mengikut spesifikasi atau keperluan atau perangkaan data sebenar. Maklumat. Data berkaitan pengurusan peralatan makmal. Peralatan makmal. Peralatan uji kaji dan klinikal yang berada di makmal. Tinggi. Satu keadaan atau fenomena yang banyak. Why? Tiada sistem data berpusat yang khas. Tiada garis panduan peminjaman yang standard untuk dirujuk oleh kaki tangan makmal dan pihak peminjam. Tata cara peminjaman yang sedia ada kurang jelas dan pengemaskinian data peralatan lambat dilakukan. Masalah ini sering berlaku semasa proses peminjaman peralatan dan pembelian peralatan. Peralatan sering dipinjam semasa praktikal, pameran, kerja lapangan, promosi kesehatan, peperiksaan dan juga penyelidikan. Masalah timbul apabila peralatan tidak dapat dipinjamkan disebabkan prosedur peminjaman yang bervariasi di setiap unit atau makmal, tiada data pusat peralatan lewat dikembalikan dan pertindihan peminjaman. Masalah ini berlaku di 94 buah makmal perubatan, termasuk makmal di Blok Clinical Hospital Queen Elizabeth, Poliklinik Kingfisher, RMC Kudat dan juga Blok Clinical Sandakan. Tata cara bagaimana masalah ini berlaku dipaparkan. Seramai 726 orang terdiri daripada juru teknologi makmal itu sendiri, pencara, pelajar dan kaki tangan sekolah terlibat. Carta Bar menunjukkan pelajar merupakan pihak yang paling tinggi terlibat dalam masalah ini. Projek dijelaskan melalui aliran data bermula dengan juru teknologi menerima arahan, juru teknologi mencari peralatan, juru teknologi menyediakan peralatan yang diperlukan dan seterusnya pemulangan barang yang dipinjam. Sebanyak 6 langkah telah diambil sebagai tindakan jangka pendek. Kesan jika masalah-masalah tidak diatasi, proses peminjaman peralatan menjadi tidak teratur dan tidak bersistematik, bilangan aduan meningkat, pengurusan peralatan makmal memakan masa, pembaziran masa serta kerugian kos. Sekian berita SPU. Terima kasih rakan setugas. Cik Rina, berapa lamakah data dikumpul untuk projek ini? Carta Bar menunjukkan pengumpulan data melalui borang aduan dan panggilan telefon selama 3 bulan iaitu dari Januari sehingga Mac 2012. Purata 9 aduan diterima setiap bulan. Sasaran ditetapkan oleh kumpulan untuk mengurangkan 9 aduan kepada 2 agar penurunan 80% tercapai. 80%? Kenapa 80%? Kerana pengurangan sebanyak 80% dianggap berjaya oleh jabatan. Carta Bar kedua pula menunjukkan purata hari yang terbazir dalam sebulan untuk mengesan semula peralatan makmal disebabkan oleh ketidaktepatan maklumat.
kumpulan menetapkan sasaran untuk mengurangkan purata 6 hari kepada 1 hari agar penurunan 80% tercapai. Apakah kaedah yang digunakan oleh kumpulan MTEC untuk mengenal pasti punca-punca masalah? Rajah sebab dan akibat menjadi inspirasi kepada MTEC untuk mencari punca-punca masalah. Di paparan merupakan verifikasi punca masalah kepada 5 kategori iaitu bahan, manusia, persekitaran, kaedah dan peralatan. Daripada 24 punca masalah yang disenaraikan, 5 telah diterima oleh kumpulan berdasarkan data sokongan dan pemerhatian. Apakah 5 punca tersebut? Mungkin Puan Lydia boleh terangkan? Boleh. Pertama, tidak mempunyai medium yang mengandungi maklumat atau data peralatan yang secara lengkap. Kedua, tiada data pusat mengenai maklumat peralatan. Ketiga, lokasi di antara makmal yang berjauhan. Keempat, makmal lain yang berada di luar kawasan UMS dan lokasi pemantauan pusat yang jauh dari makmal. Kaedah 5W1H sekali lagi digunakan bagi menjelaskan definisi pengumpulan data. Lembaran semakan 1 menunjukkan pengumpulan data melalui kaedah soal selidik dan aduan sebelum uji cuba di mana punca tidak mempunyai medium yang mengandungi maklumat atau data peralatan makmal secara lengkap mendapat kekerapan tertinggi. Pareto sebelum penyelesaian masalah dipaparkan. Kaedah rajah pokok digunakan untuk menjana cadangan penyelesaian bagi 5 punca masalah yang telah dikenal pasti. Jadi apakah jalan penyelesaiannya? Begini Encik Effendi, daripada 10 cadangan penyelesaian yang paling mungkin, 4 cadangan telah diterima untuk menyelesaikan masalah ketidaktepatan maklumat peralatan makmal yang tinggi. Keempat-empat cadangan itu disatukan untuk membangunkan aplikasi sistem pengurusan peralatan makmal berelektronik. Maka lahirlah iSysTech. Kaedah 5W1H digunakan pakai sekali lagi oleh MTEC untuk merealisasikan pembangunan aplikasi. iSysTech merupakan sistem pengkomputeran pengurusan peralatan makmal sekolah perubatan bertujuan untuk mengatasi ketidaktepatan data semasa mengurus dan memantau peralatan makmal. Carta perbatuan menunjukkan jadual perancangan awal aplikasi iSysTech. Proses pembangunan aplikasi bermula dengan mengenal pasti dokumen, dokumen disesuaikan dalam aplikasi perkomputeran, plan dan reka bentuk aplikasi secara terperinci, permohonan bagi membangunkan aplikasi berdasar keperluan kumpulan, uji cuba, latihan penggunaan aplikasi kepada juru teknologi atau pegawai sains serta analisis dan penambahbaikan. Pelaksanaan aplikasi bermula dengan instalasi iSysTech ke dalam sesawang sekolah perubatan, mendapatkan maklumat peralatan makmal dari semua juru teknologi makmal dan unit kawangan, memasukkan data, komputer menjana maklumat dan laporan. Sekian berita SPU. Baiklah, apakah yang boleh diperolehi melalui sistem ini? Ya, Encik Effendi, iSysTech boleh menyediakan senarai lengkap peralatan makmal sekolah perubatan, lokasi peralatan dengan kod lokasi yang lengkap, permohonan peminjaman peralatan makmal dan senarai peminjam yang belum memulangkan peralatan makmal yang dipinjam. Selain itu, iSysTech ini turut menyediakan laporan pergerakan peralatan makmal, kemaskini senarai inventory, laporan kerosakan atau lupus peralatan makmal serta laporan penempatan peralatan makmal boleh diperolehi. Baiklah, mungkin Puan Rina boleh terangkan kepada saya dan hadirin bagaimana cara menggunakan sistem ini. Ya, kami dari kumpulan MTEC telah menyediakan video tata cara penggunaan iSysTech. Pertama, pengguna perlu mendaftarkan kata nama pengguna dan kata laluan. Kedua, pihak admin akan mengesahkan kata nama dan kata laluan. Ketiga, pihak facilitator akan mengesahkan makmal bertanggungjawab. Selain daripada itu, para pelawat juga boleh terus mengakses kepada katalog yang telah disediakan untuk melihat peralatan-peralatan makmal yang terdapat di sekolah perubatan, iaitu melebihi 1,240 peralatan yang ditempatkan di pelbagai lokasi seperti di Kudat, Sandakan, Blok Klinikal dan sebagainya. iSysTech juga harmoni dengan sistem pusat Universiti Malaysia Sabah di mana ia dapat diakses dari mana-mana sahaja. Wah, nampaknya sistem ini sangat mudah untuk digunakan. Mungkin Puan Lydia boleh terangkan? Permohonan uji cuba dan kebenaran untuk pungutan data dimajukan untuk mendapatkan kelulusan pihak pengurusan. Uji cuba dijalankan dari Jun sehingga Ogos 2012. Dipaparkan borang soal selidik uji cuba sebelum dan selepas. Paparan menunjukkan lembaran semakan 2 dengan pengumpulan data selepas uji cuba. Pareto selepas penyelesaian masalah juga dipaparkan.
dipaparkan adalah Raja Pareto perbandingan sebelum dan selepas uji cuba yang menunjukkan penurunan dari kekerapan sebanyak 87/5. Hasil projek kumpulan MTech adalah sebanyak 94.2% sasaran tercapai. Aduan berjaya dikurangkan kepada kosong selepas uji cuba, manakala bilangan hari dikurangkan kepada 0.34 hari. 0.34 hari? Bersamaan dengan 3.12 jam. Oh, baiklah. Kita kembali ke berita SPU. Paparan menunjukkan kelebihan ICSTEC dari aspek keselamatan. Kebaikan dan kelebihan ICSTEC ialah aplikasi dapat menjana data peralatan makmal yang tepat, teratur dan cepat, memudahkan tugas pegawai sains dan juru teknologi, penggunaan sepenuhnya data aset makmal di sekolah perubatan, menggunakan ICSTEC dalam peminjaman dan pemulangan peralatan, serta menjimatkan masa. Laporan kepada pengurusan dijana dan dilihat secara terus di ICSTEC. Data dapat dicapai walau di luar kawasan UMS, karena birokrasi dapat dikurangkan. Penjimatan tenaga kerja, mengelakkan pembaziran, pembelian peralatan baru, dan rekod bertindih serta rekod data boleh dicetak terus. Paparan menunjukkan pelan kontingensi kumpulan untuk mengatasi masalah-masalah seperti serangan virus dan pengguna tidak memahami prosedur. Komitmen antara juru teknologi, pegawai dan pihak pengurusan menghadiri bengkel serta perbincangan berkara merupakan antar faktor kejayaan projek kami. Paparan menunjukkan jadual pemantauan projek sebelum penyeragaman. Tugas dibagikan antara ahli. Surat permohonan untuk melakukan tindakan penyeragaman telah dimajukan kepada dekan pada 1 November 2012. Pindahan terhadap manual prosedur kerja atau SOP dan file meja telah dilaksanakan pada 5 November 2012 selepas mendapat pengesahan mesyuarat pengurusan. Paparan menunjukkan tata cara SOP dan kaedah 5W2H digunakan untuk menjelaskan prosedur kerja ICSTEC. Di paparan menunjukkan jadual roadshow dan penyeragaman di makmal-makmal sekolah perubatan, RMEC Kudat, Blok Clinical Queen Elizabeth Hospital, Poliklinik Kingfisher serta Blok Clinical Sandakan. Jadual menunjukkan pemantauan projek selepas penyeragaman. Paparan menunjukkan pencapaian hasil projek bagi aduan dan masa masih dikekalkan di bawah sasaran projek. Sekian berita SPU. Bagaimana pula dengan kos projek ini, Cik Rina? Ya, dari segi kos pula terdapat empat jenis penjimatan melalui ICSTEC. Pertama, melalui barang yang sering hilang atau rosak sebanyak 9,500 telah dapat dijimatkan. Kedua, melalui pembangunan sistem penjimatan adalah sebanyak 148,000. Ketiga, penjimatan kos pembaziran masa adalah sebanyak 2,040 dan terakhir sebanyak 656,790 dijimatkan dari aspek kos pertindihan pembelian peralatan. Jadi, berapakah kos keseluruhan penjimatan projek ini? Secara keseluruhannya, sekolah dapat membuat penjimatan kos sebanyak 816,330 dan ia disahkan oleh unit kewangan sekolah perubatan. Wah, hebatnya. Syabas. Puan Lydia, mungkin Puan Lydia boleh terangkan apakah yang dapat dipelajari oleh ahli kumpulan ini? Pembelajaran yang diperoleh oleh ahli kumpulan melalui projek KIK adalah seperti pentingnya semangat bekerjasama, berani menghadapi cabaran, menambah keyakinan diri dan sebagainya. Dipaparkan adalah jadual penilaian dan carta radar pencapaian ahli kumpulan sebelum dan selepas pelaksanaan projek. Terdapat 25% peningkatan. Ya, Encik Effendi, beberapa langkah juga telah diambil oleh ahli kumpulan untuk meningkatkan prestasi, antaranya seperti menghadiri kursus berpasukan, bengkel KIK dan kursus pengucapan awam. Paparan menunjukkan tindakan yang telah diambil untuk mengatasi kelemahan ahli kumpulan. Langkah penyelesaian seperti mengadakan perbincangan, motivasi, galakan serta perbincangan waktu rehat telah diambil oleh kumpulan. Dipaparkan kesulitan-kesulitan yang dihadapi oleh kumpulan sepanjang projek dijalankan. Sejauh manakah sistem ini boleh dicapai dan diimplementasikan di UMS? Paparan menunjukkan ICSTEC boleh dicapai oleh sekolah-sekolah lain selain daripada sekolah perubatan seperti Sekolah Sains dan Teknologi, Sekolah Kejuruteraan Teknologi Maklumat, Sekolah Pertanian Lestari Sandakan, UMS Cawangan Labuan dan sebagainya. Puan Lydia, apakah rancangan masa depan kumpulan ini? Kumpulan bercadang untuk menyediakan ruang komentar dalam sistem, peminjam akan menerima email dan SMS mengenai tarikh pemulangan, ICSTEC akan dipatenkan dan sistem ini akan diperluas kepada pentadbiran. Perancangan yang bagus. Baiklah, memandangkan kita pun kesetukan masa, mungkin Puan Rina boleh rumuskan projek ini? Secara keseluruhannya, kadar ketidaktepatan peralatan adalah sifar menjimatkan masa.
aduan dikurangkan penjimatan kos. Juru teknologi dapat melaksanakan tugas dengan lebih sistematik dan efisien serta menyumbang kepada perkhidmatan yang berkualiti selaras dengan misi jabatan. Baiklah, terima kasih sekali lagi Cik Rina dan Puan Lydia. Hadirin sekalian, bagi mengakhiri segmen bual bicara kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama mendengar kata-kata daripada Naib Chancellor Universiti Malaysia Sabah. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan tahniah kepada kumpulan MTEX kerana telah berjaya menghasilkan ICSTEC, satu sistem pemkomputeran pengurusan peralatan yang sangat efektif. Di mana ia sangat lengkap, mempunyai data yang tepat, mengurangkan karena birokrasi serta dapat dicapai oleh kesemua pihak walaupun di luar kawasan UMS. UMS mempunyai beberapa cawangan dan blok klinikal di luar kampus, antaranya kampus Sedakan, Labuan, blok klinikal Queen Elizabeth Hospital, pusat pendidikan perubatan desa Kudat dan sebagainya. Oleh itu, ICSTEC adalah satu langkah inovatif dalam mewujudkan data pusat secara elektronik kerana ia dapat menghubungkan lokasi-lokasi yang berjauhan, menjimatkan kos dalam kadar yang tinggi kerana sistem dapat mengelakkan pertindihan pembelian dan sekaligus mengurangkan pembaziran masa dan tenaga kerja. Syabas MTech. Inovatif dan kreatif, pencetus idea, meningkat kualiti budaya kerja. KIK MTech terus bersedia memacu kerjaya hingga berjaya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Tambahnya tahniahlah di atas persembahan yang telah diberikan oleh kumpulan. Projek ini seperti mana biasa untuk menentukan supaya maklumat tentang satu alat itu tidak salahlah dicatat dalam. Jadi you cipta satu sistem yang mana dia, sistem ini akan ada maklumat tentang alat dan juga nama alat itu supaya dia tidak salah untuk tujuan peminjaman. Okey, kan? Terima kasih Tuan Juri. Selain daripada itu, sistem ini juga mengandungi status, keadaan serta lokasi peralatan itu kerana sekolah perubatan mempunyai beberapa cawangan di sekitar Kota Kinabalu. Okey, soalan saya di sekolah perubatan ya, UMS kan, ada tak sistem untuk rekod aset dan juga inventory? Di sekolah perubatan tak ada, tapi di UMS ada. Oh. Tapi apa yang membezakan antara sistem iAsset dengan sistem iSysTech adalah iSystem hanya merekod daftar saja aset-aset itu, yang aset-aset yang baru dibeli, manakala iSysTech pula mengandungi maklumat yang lengkap mengenai setiap satu peralatan yang ada di sekolah perubatan kerana jumlah peralatan sehingga kini adalah 1,240 peralatan. Okey. Okey, kumpulan kalau boleh minta jelaskan. Tadi ada satu slide yang menunjukkan bahawa ada satu masalah itu ketidakseragaman, beza ketidakseragaman dengan ketidaktepatan maklumat peralatan. Slide sekejap eh. Slide 22. Kalau tengok slide 22 dalam saya punya ni lah. Ya,
Terima kasih Tuan Juri untuk soalan tersebut. Berkenaan dengan ketidakseragaman itu, ia melibatkan tentang tata cara peminjaman, iaitu buku rekod peminjaman itu, di mana semakan maklumat yang diperlukan di dalam buku peminjaman satu-satu makmal adalah tidak seragam. Manakala untuk yang ketidaktepatan maklumat itu, ia maklumat setiap peralatan yang termasuk dengan statusnya sekali. Okey, maknanya ketidakseragaman ni Ketidakseragaman di antara makmal-makmal. Di antara makmal, maknanya rekod tidak samalah di antara satu makmal dengan satu makmal yang lain. Okey. Ketidaktepatan ni berlaku di semua makmal. Di semua makmal dan di sekitar lokasi-lokasi yang di luar kampus UMS. Okey. Okey, satu kita beralih ke slide 99. Slide 97, maaf. Slide 97. Penjimatan kos. Ya. Baik, dalam slide ini kumpulan menyatakan bahawa dengan melaksanakan projek ini, kumpulan akan dapat menjimatkan jumlah RM9,500 ke atas kuantiti ataupun peralatan yang rosaklah between Januari hingga Jun. Mungkin kumpulan boleh jelaskan kepada Dewan ini bagaimana projek ini boleh menjimatkan sebenarnya peralatan ataupun boleh mengelakkan peralatan yang rosaklah dengan kata lain. Terima kasih Tuan Juri. Yang kami maksudkan sering hilang atau rosak, dan kami kutip data dari Januari hingga Jun sebab masa ini merupakan masa aktif pelajar-pelajar perubatan menjalankan fieldwork dengan health promotion. So bila sistem ni tak ada, orang yang student itu pinjam direct kepada JTMP berkenaan sahaja, maka tak ada satu data pusat. So kalau JTMP itu bercuti atau JTMP itu tak rekod dalam buku atau dalam mana-mana, memang barang tu tidak dapat ditrace. So bila dah ada sistem tu, kita dah diorang mohon pun melalui online dan kita dah sediakan semua. Kita tahu yang peralatan itu dah dipinjam dan dipinjam oleh siapa dan bagaimanakah statusnya. Dia isunya dia tidak rekod kan. Kalau ada sistem ni, macam mana you nak pastikan dia rekod dalam sistem? Dalam sistem ICSTEC, kami sebagai JTMP, 30 orang JTMP, awal-awal lagi masa pembangunan sistem tu kami dah rekodkan segala peralatan. So bila dah rekod tu, bila diorang nak pinjam tu, kita follow je macam kita tunjukkan dalam tata cara tu. Yalah, maksudnya kalau manual pun bila orang datang pinjam, you rekod dalam buku kan. So bukan menggunakan sistem, you just ubah lah daripada buku kepada sistem masa dia nak pinjam tu. Jadi kalau you kata tadi, bila orang tu tak ada, orang pinjam tu jadi tak record. Jadi you tak tahu, cannot trace. How you nak make sure bahawa pegawai tu juga merekodkannya di dalam sistem peminjaman tu? Kerana kami tidak sudah menggunakan buku rekod, Tuan Juri, kami make sure setiap MLT kalau berlaku peminjaman, memang diorang akan gunakan sistem itu. Sebab tiada sudah jalan lain. Yeah, how do you make sure? Because sama juga, kalau manual dia tak record, kalau sistem pun dia tak record, sama juga. How do you make sure dia nak gunakan sistem tu bila orang datang pinjam kan? Tadi you cakap kalau orang tu datang pinjam, mungkin dia tak ada ataupun mungkin dia terlupa record. Orang tu pinjam macam tu, jadi you tak tahu. Bila you ada sistem, macam mana you nak make sure tiap-tiap kali aktiviti peminjaman tu dia record ke dalam sistem you? Okay, terima kasih untuk soalan itu. Semasa proses pembangunan program ini, kami telah memberi taklimat tentang tata cara penggunaan sistem ini kepada semua JTMP yang terlibat, iaitu selama 30 orang. Jadi, apabila JTMP yang bertanggungjawab itu tidak berada di lokasi, akan ada JTMP yang mungkin boleh membantu menggantikan tugas di situ, dan rekod itu akan direkodkan oleh JTMP yang menggantikan tugas. Dalam rekod, kita akan boleh semak siapakah yang memberi peminjaman itu. Selain daripada itu, Tuan Juri, melalui
menjalankan projek KIK, kami sudah berjanji yang kami akan menggunakan Asistek. Jadi saya tak nampak sebenarnya apa bezanya kita buat secara manual dan kita createkan the system, because the same procedure applies lah kan. Kalau you dulu manual dan you do system. Tapi tuan juri, bila manual, diorang hanya tulis nama peralatan sahaja, diorang tak tulis model. Maka di sekolah perubatan satu peralatan mempunyai beberapa model. Dan kalau gitu tulis jelah model dalam manual you. Kan banyak. Kalau dah sistem, benda tu dah senang, mudah, orang pun seronok lah untuk guna. Okey, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.